Chappal kane re bhai mai ko thari je mai je. Kopi. Ah, itu ayo. Hello. Ah, sok paling jok ya. Sok paling sa. Duh, di komen lah nabung kan. Tung jaga. Eh, nang buat paling jok itu. Ah, kan sok ha. Nang buat paling ha komen lah boni ba. Boni ba nang buat paling ha. Boleh. Biar dia tak usah lepas channel viewpoint. Biar ini jangan nih kemudian lepas jok. Hai, ini kisah kepada besok ya. Iya, iya, cuti lalu nih ke sana. Surah, aku dekatnya surah. Nang paling haji mau bunyi bumi jam mau bunyi mau tak sujuk. Hai, tali cakni palku bapak dongja. Bye, bye. Hah? Otok ini? Eh, tak ada cak ni pasal berdungja. Kapan cik berdungja dah aku pasal berdungja, interior apa berdungja. Dia benar, wah, apa aku hat, wah, selap menyen kan. Eh, wah, ampang pun barang dong, kamu kat ni asum. Eh, macam tau. Ini nak pun. Dia yang di foto biji. Yo, oi. Niat pun dah. Sungdian foto biji. Ani, tak cik ngasa. Jadi cikri deh pas itu. Aku mik masuk topak ah, ni kerana mik masuk topak ah, wek bikin gemuk sangat deh. Hawe nang pelang ha bot ni mungkin kum lah nang pelang. Eh dia dah usah sekarang pun cium tadi cikri kan sok sahaja cuti lalu deh. Isi uye dah lebih deh. Ah, nak semua video kat sekali ingat. Sekali ni dah mendung lang cuti lalu deh.